bin Yasir, juga ibunya Sumayyah. Hingga akhirnya keluarga ini semuanya gugur syahid. Dan Sumayyah telah dirakamkan dalam sejarah Islam, wanita pertama yang gugur syahid di dalam Islam, yaitulah Sumayyah. Dan namanya diabadikan hingga kini, akan datang bahkan hingga hari kiamat insya-Allah. Kalau hari ini kan ada satu kumpulan nasyid Hijaz, ada satu lagu tu dia kata macam mana? Sumayyah, kaulah lambang wanita soleha, tangan yang lembut disangka menghayun buayan, menggoncang dunia, mencipta sejarah. Subhanallah. Lagu Sumayyah itu bersempena Sumayyah itulah yang gugur syahid, wanita pertama yang gugur syahid di dalam Islam. Subhanallah. Kena ambil roh semangat perjuangan yang ditunjukkan oleh muslimah ini, tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Baiklah tuan-tuan dan puan-puan sekalian, bahkan orang buat jahat dibalas jahat, buat baik dibalas baik. Tengok dulu yang jahat dibalas jahat. Rupa-rupanya kejahatan yang dilakukan oleh Umayyah itu tak tunggu hari akhirat, di dunia pun Allah dah balas. Bagaimana? Akhirnya Umayyah bin Khalaf ini mati di tangan Sayyidina Bilal bin Rabah di dalam peperangan Badar Kubra. Macam mana ceritanya? Asalnya Umayyah bin Khalaf ini dia enggan untuk turun ke medan pertempuran Badar kerana dia ni seorang pengecut. Macam mana boleh tahu? Pengkaji sejarah mengetahui daripada syair-syair dan qasidah yang dinukilkan oleh orang-orang Arab. Apa katanya? Antara syair itu berbunyi lebih kurang begini: wahai Umayyah, kau bukanlah seorang yang berani, malah kau seorang yang pengecut. Kau hanya berani kepada orang-orang yang lemah, tapi kau pengecut kepada orang-orang yang kaya raya, juga pembesar-pembesar. Kau bukanlah seorang lelaki, bahkan kau seorang wanita. Jadi bila Umayyah mendengar syair-syair qasidah yang mengejek dirinya, yang mempersedakan dirinya, dia pun menyahut cabaran itu. Siapa kata aku pengecut? Siapa kata aku seorang wanita? Lalu dia sahut cabaran itu untuk turun ke pertempuran medan peperangan Badar. Dan sejarah menceritakan waktu Umayyah nak turun itu telah terbayang di benak pemikirannya, hey, kalau aku turun nikah tak pasal-pasal aku terserempak dengan Bilal. Hey, dulu aku dah seksa dia, aku dera dia begitu teruk sekali. Smackdown, kau punya baik punya separuh mati, menuju tak mati je. Sudah tentu Bilal menyimpan perasaan dendam yang meluap-luap terhadap aku. Hai, bahaya juga ni, habis aku nanti. Tetapi disebabkan perasaan ego tadi, nak menyokong cabaran daripada ejekan persedar daripada syair-syair dan qasidah orang Arab tadi, dia pun turun ke medan pertempuran Badar. Sebaik saja sampai ke medan pertempuran, apa yang dipikirkan di benak pemikiran menjadi kenyataan. Bilal bin Rabah benar-benar terpancul di hadapan beliau. Dan ketika itu sejarah menceritakan Umayyah menjadi ketakutan yang amat-amat sangat. Wajahnya berubah, pucat lesi, menggigil. Masya Allah, tidak seperti Bilal waktu diseksa begitu kejam oleh beliau. Wajah Bilal amat-amat tenang, kerana bagi Bilal tidak apa yang lebih ditakutinya dalam kehidupan ini melainkan hanya kepada Allah, bukan kepada makhluk. Tetapi Umayyah tidak begitu. Dan akhirnya Umayyah bin Khalaf mati di tangan Sayyidina Bilal bin Rabah radhiyallahu anhu dalam peperangan Badar Kubra. Maknanya tak tunggu hari akhirat, dekat dunia pun Allah dah balas kejahatannya. Macam mana pula dengan yang baik dibalas baik? Rupa-rupanya tuan-tuan dan puan-puan sekalian, hadirin dan hadirat dikasihi Allah, berkat kesabaran, ketabahan Sayyidina Bilal bin Rabah menghadapi segala kekejaman yang dilakukan oleh tuannya Umayyah bin Khalaf, juga Bani Abdul Dar, akhirnya
Allah telah memuliakan Sayyidina Bilal bin Rabah radhiyallahu anhu dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam telah melantik beliau sebagai muazzin ar-rasul, yakni tukang azan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Satu kemuliaan anugerah hebat daripada Allah Subhanahu wa taala kepada hamba-Nya yang pertama Bilal bin Rabah radhiyallahu anhu. Dan terus menerus Bilal berkhidmat sebagai muadzin ar-rasul sepanjang hayat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hinggalah wafat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ketika mana Nabi jenazah, ketika mana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dikafankan, sebelum dikebumikan, Bilal bin Rabah telah melakukan azan buat kali yang terakhir. Allahu akbar, Allahu akbar, sebaik saja sampai kepada kalimah asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Aku bersaksi bahawasanya Nabi Muhammad. Ketika sampai pada perkataan Muhammad, suara Bilal tersekat-sekat, suara Bilal terputus-putus. Bilal menangis. Bilal tidak mampu untuk menyempurnakan azannya kerana terlalu sedih kehilangan manusia paling dicintai dalam hidup ini, dalam dunia ini, yakni Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan ketika zaman Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq menjadi khalifah Islam yang pertama, Abu Bakar telah meminta agar Bilal melakukan azan. Asalnya Bilal enggan, tetapi mengenangkan jasa Sayyidina Abu Bakar yang sangat besar, pernah memerdekakan Bilal daripada perhambaan, Bilal bin Rabah menurutinya juga. Ketika sampai kepada zaman Sayyidina Umar bin Khattab menjadi khalifah Islam yang kedua, Bilal tidak lagi menjadi muazzin. Malah beliau enggan walaupun diminta oleh Sayyidina Umar melakukan azan, menjadi muazzin. Hingga kan akhirnya Umar bin Khattab mengajak Sayyidina Ali bin Abi Thalib memujuk Bilal untuk menjadi muazzin. Hingga kan Umar berkata kepada Bilal, "Wahai Bilal, adakah engkau berfikir engkau saja yang sedih di atas kewafatan baginda sallallahu alaihi wasallam, sedangkan kami ini semuanya tidak bersedih? Bahkan aku sangat sedih di atas kewafatan baginda sallallahu alaihi wasallam hingga kering air mataku, dan kalau boleh aku nak jadikan nyawa aku ini sebagai gantinya." Lalu dijawab oleh Sayyidina Bilal bin Rabah, "Wahai Amirul Mukminin Sayyidina Umar bin Khattab, sesungguhnya kesedihan yang dialami olehku ini mengatasi kesedihanmu, wahai Amirul Mukminin. Engkau, wahai Amirul Mukminin, dilahirkan dalam keadaan merdeka, sedangkan aku dilahirkan dalam keadaan hamba abdi. Datangnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam telah membebaskan aku daripada perhambaan ini. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam telah memuliakan aku dalam waktu orang semuanya menghinakan aku. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam telah melantik aku sebagai tukang azannya, tukang azan Rasul. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah memberitahuku, pernah mendengar bunyi hentakan kasutku atau sepatuku di dalam syurga ketika baginda di-mi'rajkan." Lalu Bilal pun menangis. Umar bin Khattab juga menangis tentang puas sekalian. Akhirnya Bilal bin Rabah membawa diri berhijrah ke negara Syam di utara, yakni hari ini disebut sebagai negara Suria atau Syria. Dan setelah sekian lama di sana, Bilal tidak menjadi tukang azan. Pada suatu malam, ketika mana Bilal tidur, tiba-tiba Bilal bermimpi Nabi Muhammad SAW telah datang di dalam mimpinya. Lalu Nabi pun berkata, "Wahai Bilal, kau tak rindu ke kepada aku? Wahai Bilal, kau tak nak ziarahi aku ke?" Sebaik saja Bilal terjaga daripada mimpinya itu. Bilal menangis semahu-mahunya kerana rindunya yang teramat sangat kepada junjungan besar Nabi Muhammad SAW. Keesokan harinya Bilal bergegas pergi ke Madinah. Sebaik saja tiba di Madinah, perkara pertama yang mula dilakukan oleh Bilal menziarahi makam Rasulullah SAW sambil menangis-nangis, melepaskan rasa rindu rendam yang teramat sangat kepada baginda SAW.
Sesudah daripada itu, beliau terus sahaja menziarahi cucu-cucu kesayangan baginda sallallahu alaihi wasallam, yaitulah Sayyidina Hasan dan Husain radhiyallahu anhuma. Mereka berpelukan sambil Sayyidina Bilal bin Rabah mencium-cium pipi Sayyidina Hasan dan Husain radhiyallahu anhuma sambil menangis. Masya Allah. Lantas Sayyidina Hasan dan Husain pun berkata, wahai Pak Cik Bilal, sesungguhnya kami rindu sangat nak mendengar lontaran suara azanmu yang lunak merdu itu, wahai Pak Cik Bilal. Boleh tak Pak Cik lakukan azan sebentar lagi? Sebaik saja masuk waktu solat, Bilal pun naik menara Masjid Nabawi dan terus saja melontarkan azan, melakukan azan. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Lantas penduduk di Madinah ketika itu, suara siapakah ini? Macam pernah dengar lah. Biasa kita dengar sebelum ini. Siapa ya? Bukankah itu suara Bilal? Bukankah itu suara Bilal? Ya, itu suara Bilal bin Rabah. Suara Bilal bin Rabah. Lantas berbondong-bondong masyarakat Madinah ketika itu membanjiri, memenuhi Masjid Nabawi. Sebaik saja sampai kepada kalimat Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Nabi Muhammad itu pesuruh Allah. Ketika itu suara Bilal tersekat-sekat, terseduh-seduh. Bilal menangis. Lantas ketika itu seluruh jemaah, seluruh masyarakat Madinah menangis mengiringi suara tangisan launan azan Bilal bin Rabah. Kerana beliau terkenal zaman-zaman indah ketika hayat baginda sallallahu alaihi wasallam. Akhirnya tuan-tuan dan puan-puan, dipendekkan cerita, ketika usia Sayyidina Bilal bin Rabah 63 tahun, yaitu sama seperti usia kewafatan baginda sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Bilal bin Rabah telah menghembuskan nafasnya yang terakhir, yaitu pada tahun 20 Hijrah. Dan sejarah menceritakan, sebelum Bilal menghembuskan nafasnya terakhir, Bilal selalu saja menyebut betapa hati ini amat rindu untuk bertemu dengan kekasih-kekasih Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, juga sahabat-sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Masya Allah, tuan-tuan dan puan-puan. Alangkah indahnya hidup ini, andai dapat ku tatap wajahmu, kan pasti mengalir air mataku kena pancaran kekenanganmu. Ya Rasulullah, ya Habib Allah, tak pernah ku tatap wajahmu. Ya Rasulullah, ya Habib Allah, kami rindu padamu. Allahumma salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wasallim. Ku tahu rindumu kepada ummati. Ku tahu kasihmu kepada kami, syafaatkan kami. Alangkah indahnya hidup ini, andai dapat ku pucuk tanganmu, moga mengalir keberkatan dalam diriku untuk mengikut jejak langkahmu. Baik, untuk akhirnya sejarah menceritakan sepanjang riwayat hidup Sayyidina Bilal bin Rabah pernah meriwayatkan 44 hadis daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Salah satunya membawa maksud begini, sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hendaklah kamu sentiasa melazimi solat malam, yaitu solat tahajud.
Kerana amalan solat malam itu merupakan amalan orang-orang soleh sebelum kamu. Sesungguhnya dengan melazimi solat tahajud itu akan dapat mencegah diri kamu daripada melakukan dosa, juga dapat menghapuskan sebahagian daripada dosa-dosa kecil kamu, juga dapat menyembuhkan sebahagian daripada penyakit-penyakit kamu. Itu antara maksud hadisnya. Jadi insya-Allah setakat itu saja ya. Kisah Bilal bin Rabah secara ringkas. Penelitian banyak tuan-tuan, itu secara ringkas daripada mula lahirnya hingga wafatnya Sayyidina Bilal bin Rabah. Yang penting kita ambil roh semangat perjuangan, yakni keunggulan keimanan yang ditunjukkan oleh Sayyidina Bilal bin Rabah di dalam mempertahankan akidah, mempertahankan tauhid, mempertahankan Islam. Al-Islam ya'lu wa la yu'la alaih. Islam itu tinggi dan tak ada yang lebih tinggi daripada Islam itu. Subhanallah. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, wallahu a'lam. Jadi untuk akhirnya tentara puan-puan sekalian, pertama Ustaz bawa kotak kat belakang tu. Kamu tu tinggal kat rumah, kotak saja. Jadi Ustaz diamanahkan oleh sahabat Ustaz, namanya Ustaz Azrul Hakim bin Suradi. Jadi beliau ni mudir Ma'atafis Al-Quran wal Imamah dekat Bukit Kerayong sana. Ada kurang lebih 200 pelajar sekarang ya. Dan ada dah beberapa orang yang sudah habis 30 juzuk, alhamdulillah. Jadi baru-baru ini ada seorang hamba Allah telah mewakafkan tanah sebanyak 3 ekar. Dan hamba Allah ini meminta agar Ustaz Azrul Hakim dan kawan-kawannya membangunkan Ma'atafis di situ. Di mana lokasinya tuan-tuan? Di Lahad Datu, Sabah tuan-tuan. Bukan dekat Selangor, Lahad Datu, Sabah. Dan masyarakat di sana sangat banggakan Islam tuan-tuan. Berbanding kita di sini, ustaz-ustaz, ustazah, cikgu-cikgu, para pendidik banyak tuan-tuan. Lu anak mengaji itu banyak, di sana sini ada. Tapi tak seperti di Sabah tuan-tuan. Asalnya mereka sangat dahaga, mereka banyak yang jahil berbanding dengan kita dekat sini. Mungkin tak berapa nak pandai juga, tapi lebih okey daripada mereka lah. Jadi mereka sangat mengharap. Dan Ustaz Azrul bersetuju untuk membangunkan Ma'atafis di sana. Jadi baru-baru bulan Ramadan kita dapatlah sedikit kutipan sumbangan orang kan 20,000. Jadi aku ada 20,000, masih belum cukup lagi. Alhamdulillah belum cukup. Jadi kalau tuan-tuan berhasrat untuk membuat sedikit amal jariah ya, sebagai bekalan kita hari akhirat, insya-Allah kerana akan dimanfaatkan sebaik mungkin di sana, bolehlah masuklah seberapa ikhlas yang ada ya dekat kotak belakang di samping tabung surau, jangan diluput. Masuk juga tuan-tuan. Ini semua amal jariah itu untuk bekalan kita di hari akhirat. Kerana apa? Dunia ini hanya sementara, beribadahlah sebagai bekalan untuk menuju hari kemudian. Akhirat jua kekal selamanya. Ini antara itulah tuan-tuan. Kemudian yang kedua tuan-tuan, Ustaz ada bawa madu asli tuan-tuan. Jadi ini bukan sebarang madu tuan-tuan. Jadi madu ini diimport daripada padang pasir di Timur Tengah, dari negara Iran tuan-tuan. Jadi bila sebut Iran, tuan-tuan jangan risau, kerana lebah dia tidak menganut faham Syiah tuan-tuan. Lebah hanyalah seekor lebah. Jadi madunya sangat baik tuan-tuan. Hingga kan Allah Ta'ala berfirman, yakhruju min butuniha syarabun mukhtalifun alwanu fihi syifaa'un linnas. Dia yang ini lebah mengeluarkan sejenis cairan daripada perutnya yang bermacam-macam warna, menjadi penyembuh kepada penyakit-penyakit manusia. Jadi Ustaz pernah dengar Ustaz Syarhan, dia pernah mengijazahkan kepada kita macam mana kita nak tambah nilai kepada khasiat madu itu sendiri yang memang dia menjadi penyembuh. Jadi ambil satu gelas air, ambil satu sudu madu, masukkan dalam cawan, dikacau ikut lawan pusingan arah jam. Waktu kacau sampai ayat-ayat yang kita hafal, kita baca juga ayat surah An-Nahl ayat 69, ayat yang Ustaz baca tadi. Sebab saja habis baca ayat itu, doa pada Allah. Contohnya, ya Allah, kau sembuhkanlah gastrik aku, ataupun ya Allah, kau sembuhkanlah sesungguh aku, minta maaf, senggugut aku. Ini kalau wanita, kalau perempuan. Bahkan kata Ustaz Syarhan, apa juga masalah yang berkaitan dengan organ-organ dalaman seperti jantung, hati, limpa, pankreas, buah pinggang dan seumpamanya. Subhanallah, insya-Allah akan ada penyembuhannya. Kemudian kedua, Ustaz bawa minyak zaitun.
Allah Ta'ala berfirman, wattini wazaitun, demi buah tin dan buah zaitun. Jadi zaitun sangat baik untuk mencairkan kolesterol yang ada dalam tubuh badan kita. Jadi bulan puasa dulu kita puasa, bila cek doktor, doktor kata darah tinggi turun, kecil manis turun, kolesterol pun turun, semua turun. Subhanallah. Masuk hari raya Al-Maklum lah, semua rumah kita pergi dihidangkan pelbagai juara istimewa. Malah dekat penghujung Syawal ini banyak pula open house sana sini. Maka kalau kita cek doktor, mesti doktor kata kolesterol cik sudah meningkat lain macam. Jadi amal minyak zaitun, pagi minum 1 sudu, malam nak tidur 1 sudu, insya-Allah dapat bantu mencairkan kolesterol, juga dapat membantu untuk merawat sistem saraf, sakit-sakit lutut, tumit, pinggang, betis, kebas, semut-semut, insya-Allah boleh lega, boleh reda, insya-Allah. Yang terakhir, Ustaz bawa minyak bud-bud, lain macam namanya minyak bud-bud. Allahu Akbar. Jadi minyak bud sangat baik untuk dibuat urutan, disapu luaran. Contoh kalau kita kena migrain yang bersangatan pening, sapu saja pada tengkuk. Ketika itu dinasihatkan jangan picit kuat-kuat. Dia khawatir boleh pecah pembuluh darah. Kerana ketika itu urat belakang tengkuk tegang. Kalau pecah pembuluh darah boleh kena angin apa dan kita stroke, boleh lumpuh. Jadi sapu saja, biarkan saja. Dan banyak lagi khasiat tak perlu saya urai, nanti jadi sesi ceramah ubat pula tak jadi. Jadi sapu sajalah untuk segala jenis masalah luaran. Wallahu alam. Jadi kita tutup majlis ini dengan tasbih kifarah dan surah wal asr. Subhanallah. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'ashri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus shalihat wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Wa billahi taufiq wal hidayah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.